Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baik, untuk kuliah bagi SM 025, hari ini saya akan sambung dengan chapter 8, iaitu tajuknya ialah probability. Okay, bila kita sebut probability, okay, apa yang awak faham dengan maksud probability? Okay, dari segi istilahnya, kita faham probability ni ialah chances that something will happen. Okay, kemungkinan perkara itu akan berlaku. Dan dari segi statistik, dari segi statistik, apa maksud probability sebenarnya? Okay, sebenarnya kita measure tentang tahap sesuatu peristiwa itu akan berlaku. Okay, kita mencari nilai tentang perkara sesuatu peristiwa itu akan berlaku. Okey. Untuk chapter ini, okey, saya nak kita menguasai yang pertama, how to define the concept of experiment, outcomes, event, sample spaces and a random selection. Yang kedua, okey, saya nak awak kuasai state the basic laws of probability. Yang ketiga, find the probability of an event. Yang keempat, find the probabilities of the intersections and union of two events. Dan yang terakhir, saya nak awak tahu nanti ialah find the conditional probability and independent events. Okay, kita tengok dulu untuk yang pertama, how to define the concept yang disenaraikan di sini. Okay, konsep bagi eksperimen. Okay, what is random experiment? Apa maksud random experiment? Okay, random experiment salah satunya ialah adalah proses di mana it can be repeated any number of times under identical conditions. Okay, yang kedua, syarat dia ialah all the results are known in advance. Kita dah tahu apakah yang kita akan dapat. Cuma actual results in particular case is not known in advance. Kita tak tahu apa sebenarnya yang akan muncul. Okay, itu yang maksud random experiment. Okay, so kita lihat beberapa contoh yang kita boleh katakan sebagai random experiment. Okay, yang pertama, okay, tossing a coin. Okay, so we can repeat tossing the coin for how many times that we want with the same condition. Okay, and we know that the result will be either head or tail. But we do not know the result whether getting head or getting tail until the coin is tossed. Okay, so tossing coin satisfies the condition of as a random experiment. Okay, okay. Second example of random experiment is rolling dice. Okay, rolling a dice. Okay, we can repeat rolling the dice for how many times that we want with the same condition. Okay, and we know that the result will be one of the numbers, whether 1, 2, 3, 4, 5 or 6. Okay, but we do not know which number will occur until the dice is rolled. Kita hanya tahu apabila berlaku eksperimen nanti. Okay, so it also satisfies the syarat bagi random eksperimen. Okay, yang ketiga, drawing a card from a pack of 52 cards. Okay, we can repeat drawing the card how many times that we want with the same condition. And all the results, kita tahu mesti akan dapat one of the 52 cards. Okay, but we do not know which card will be selected until the card is drawn. So, this example also satisfies syarat untuk random experiment. Okay, jadi di sini saya dah tunjukkan tiga contoh yang boleh dikaitkan dengan random experiment. Baik, seterusnya, okay, kita nak lihat pula konsep bagi outcomes, sample spaces and events. Baik, apabila kita, saya ambil contoh lambungan dadu tadi, iaitu contoh kedua. Apabila kita lambung sebiji dadu, kita dah tahu kita akan dapat result. Okay, iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, itu sebenarnya adalah outcomes. Okay, adalah outcomes. Okay, so yang kedua, sample space.
Sample space ni ialah satu set. Kenapa saya kata set? Sebab kita tulis dalam tata tanda set. Okay, curly braces. Right. So, apa yang ada dalam set tersebut ialah semua yang ada dalam outcomes ini kita masukkan ke dalam tata tanda set tersebut. Jadi, kita katakan sample space adalah set bagi all possible outcomes untuk lambungan dadu ini. Okay. Dan biasanya kita wakilkan dengan huruf S besar, capital letter S. Okay. Alright. Kemudian kita nak lihat pula apakah maksud bagi events. Okay. What is events? Events adalah collection bagi possible outcomes with specific properties. Contohnya, katakan daripada lambungan dadu, kita dapat satu peristiwa di mana even number occurs. Even number occurs. Okay, so even number bila lambung dadu maybe 2, 4 or 6. Okay, so 2, 4 or 6 ini kita letakkan dalam set notation dan kita selalu define sebagai capital letter. Saya pilih E di sini. Okay, so another example of events. Okay, prime numbers occurs when a dice is rolled. So, the element 2, 3 and 5. So, jadi kalau kita lihat balik, 2, 4, 6, 2, 3, 5 ini adalah elemen-elemen yang terdapat di dalam sample space. Jadi, kita boleh katakan E ini adalah subset kepada sample space. Dan P juga adalah subset kepada sample space. Maknanya, event adalah subset kepada sample space. Okay. Baik. Kita ke konsep yang seterusnya, iaitu random selections. Okay, what is random selections? Okay, random selections adalah satu proses. Okay, it's a process to pick an object in which the outcome is indeterminate, where every single object has equal chance of being chosen. Okay, for example, kita ada choose a letter from the word random. So, dalam perkataan random ini, okay, kita nak pick satu huruf di mana setiap huruf ada equal chance untuk dipilih. Okay, every letter in the word random has equal chance to be chosen. Okay, itu makna random selections. Okay, jadi tadi saya dah sebut tentang events. Awak faham events adalah subset of sample space. Okay, so kita akan lihat nanti jenis-jenis event, iaitu yang pertama mutually exclusive events, yang kedua exhaustive events, yang ketiga conditional event, dan yang keempat kita akan lihat nanti pada kuliah yang akan datang adalah independent event. Okay, yang pertama sekali kita lihat dulu apakah makna mutually exclusive events. Okay, what is mutually exclusive events? Okay, mutually exclusive events is events that cannot happen at the same time. That means no intersections between the two events. Okay, saya ambil contoh yang mudah juga. Contoh tadi, di mana kita ada sample space 1, 2, 3, 4, 5, 6. A adalah event, di mana dia adalah event getting even number 2, 4, 6. B, event getting odd number. And C, getting prime number. Okay, so bila kita sebut mutually exclusive, okay, dia mesti cerita tentang intersection. Simbolnya macam tu. Okay, so kalau kita nak cari A intersect B, okay, kita lihat antara set A dengan set B. Okay, bila sebut intersection, maknanya kita nak lihat ada tak common element, elemen yang dikongsi. Okay, so kalau kita lihat antara A dengan B, tak ada elemen yang dikongsi ataupun elemen yang sama dalam kedua-dua set. Maknanya A intersect B is equal to null set ataupun kita katakan juga empty set. Okay, jadi ini adalah cara untuk menulis sama ada kita gunakan simbol ini ataupun curly braces but without element. Okay, yang salahnya kalau awak gunakan macam ni. Ini salah, menunjukkan dalam set itu ada elemen. Okay, yang ini salah. Okay, baik, jadi kita faham kalaulah
A intersect B itu equal to zero, kita katakan A and B adalah mutually exclusive. Okay. Dari segi Venn diagram, kita boleh gambarkan keadaan antara A, set A dan set B. Okay. A dan B dilukis dalam keadaan tidak bersilang because there is no intersection. Okay. So, A and B equal to set null. Okay. No, maknanya kalau A intersect B equal to zero, A and B adalah mutually exclusive. Alright. Kita pergi pula kepada B intersect C. Okay, kalau kita lihat antara event B dengan event C. Okay, antara B dan C, kita nak cari intersection. Maknanya ada tak common element? Elemen yang dikongsi. Kalau kita lihat ada di sini, iaitu 3 ada pada kedua-dua set. 5 pun ada pada kedua-dua set. Jadi maknanya B intersect C equal to 3 and 5. Jadi apabila intersectionnya ada elemen, kita katakan B and C are not mutually exclusive event. Okay. Jadi dalam Venn diagram kita boleh gambarkan keadaannya macam ni. Okay. B dengan C bersilang iaitu pada kawasan kuning. Okay. B intersect C not equal to zero, maknanya B and C are not mutually exclusive. Okay. So harap awak boleh faham konsep bagi mutually exclusive event. Okay, ada persilangan, not mutually exclusive. Tak ada persilangan, mutually exclusive. Okay, baik. Seterusnya, kita nak lihat, kita dah lihat tadi mutually exclusive. Next, kita nak lihat pula exhaustive events. Okay, apa pula makna bagi exhaustive events? Okay, exhaustive events ialah berkaitan dengan union. Okay, union antara event. Okay, kita faham macam ni. Kalau union antara dua event menghasilkan set yang sama dengan sample space, maknanya kedua-dua event itu adalah exhaustive event. Baik, saya gunakan example yang sama dengan mutually exclusive tadi. Okay, S sample yang sama dan juga event ABC sama seperti contoh mutually exclusive tadi. Okey, apa yang kita nak lihat sini, exhaustive saya kata berkait dengan union. Okey. So, kalau kita cari A union B, kita dapati gabungan antara A dengan B menghasilkan nombor 1 3 5 2 4 6. Di mana syaratnya juga kalau ada nombor yang berulang, kita hanya tulis sekali sahaja. Jadi kalau kita senaraikan balik ke semua nombor dalam event A dan B, kita akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Di mana setnya adalah sama dengan sample space. Jadi kalau A union B equal to S, kita katakan A dan B adalah exhaustive events. Okay, contoh kedua untuk exhaustive event. Okay, katakan kita nak cari pula B union C. Okay. B union C maknanya kita lihat antara set B dengan set C. Union, gabungan kedua-duanya. Okay, kita lihat di sini ada nombor yang sama. Tetapi kita bukan nak tengok intersection, kita nak tengok union. Jadi nombor yang sama ini kita hanya tulis sekali sahaja di sini. Okay, kita tulis sekali sahaja. Nombor 5 pun ada pada kedua-dua set, tetapi kita hanya tulis sekali sahaja di sini. So, kalau kita senaraikan ke semua sekali, kita akan dapat 1, 2, 3, 5. Di mana 1, 2, 3, 5 ini tidak sama dengan sample space. Sebab dalam sample space ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, jadi maknanya B union C is not equal to S. Jadi kalau union antara keduanya tidak sama dengan S, kita katakan B and C are not exhaustive events. Okay. A union B sama dengan S, exhaustive. Kalau tak sama dengan S, not exhaustive. Okay. Next. Untuk dua event lagi, kita akan lihat pada kuliah yang akan datang. So sekarang kita pergi ke exercise pertama berkaitan dengan exhaustive event dahulu. Okay, simple exercise saja. Katakan kita ada set S 1, 2, 3, 4, 5, 6, A 2, 4, 6 and B equal to 1, 3. So A and B are exhaustive. Okay, kita
check dulu A union B. Gabungan A dengan B menghasilkan 1, 2, 3, 4, 6. Di mana kita tak ada nombor 5. Maknanya it's not equal to S. Okay. So since A union B not equal to S, we can say that A and B are not exhaustive. Okay. Okay, so di sini kita dah selesai tentang konsep exhaustive. Okay, dua lagi kita akan lihat pada kuliah yang akan datang. Okay, so kita sambung lagi dengan exercise. Exercise 2. exercise 2. Di sini dia nak kita list a sample space when two dice are tossed or a dice is tossed twice. Okay, apa yang saya nak awak faham di sini? Okay. Outcomes bagi event lambung dua dadu dengan lambung satu dadu sebanyak dua kali adalah sama. That's why dia kata sample space when two dice are tossed or a dice is tossed twice. Okay. Jadi kita kena fahamkan dulu apakah sample space yang kita akan dapat. Okay. Maknanya kita akan dapat 1-1, maknanya 1 untuk lambungan pertama ataupun 1 untuk lambungan kedua ataupun 1 untuk dadu pertama atau 1 untuk dadu kedua. Okay. Jadi boleh digunakan untuk kedua-dua event. Okay. So 1-1 sampai 6-6. Dan kita kenal pasti dulu sebelum kita boleh define. Okay, kita boleh define event of getting sum of two numbers is 6. Katakan saya pilih A. Saya pilih huruf A, mesti capital letter A untuk define event kita. So kita kenal pasti apakah nombor-nombor yang kita jumlahkan mendapat 6. So it could be 1 plus 5 is 6, 2 plus 4, 3 plus 3, 4 plus 2, 5 plus 1 dan habis. Okay, so kita senaraikan semuanya ke dalam simbol tata tanda set. Okay, ini adalah set bagi A. Okay, dan seterusnya kita tengok soalan B. Okay, find event of getting the sum of two numbers is a multiple of 5. Okay, jadi sebelum kita kenal pasti kita define dulu. Saya define sebagai B. B, an event of getting sum of two numbers is multiple of 5. Dan sebelum kita pilih nombor-nombor yang sesuai, elemen-elemen yang sesuai, kita kena faham dulu apakah nombor yang merupakan multiple of 5. Okay, multiple of 5 maknanya nombor-nombor seperti 5, 10, 15 and so on. Okay, so kita cari hasil jumlah dapat nombor-nombor tersebut. Okay, first 1 plus 4 kita dapat 5, 4 plus 1, 2 plus 3, 3 plus 2, 5 plus 5. Ada lagi tak? 5 plus 5 dapat 10. Okay, ada lagi tak? 4 plus 6, 6 plus 4. Any more? Untuk dapat 10, habis. Okay, jadi kita senaraikan. Okay, jadi ada kemungkinan tak jumlah kedua nombor dapat 15? Tak ada, sebab maksimum jumlah ialah 6 tambah 6 hanya boleh dapat 12 sahaja. Okay, jadi kita senaraikan dalam set B. Okay, itu cara nak mengeluarkan elemen dalam event. Dan sekali lagi saya ulang, A dengan B ini adalah subset bagi sample space. A adalah subset bagi S, B juga adalah subset bagi S. Okey. Selesai exercise number 2, kita pergi kepada bahagian yang seterusnya, iaitu probability of an event. Okey, probability of an event. Tadi saya dah sebut makna probability dari segi statistiknya ialah kita mengukur nilai yang berkaitan dengan sesuatu peristiwa itu akan berlaku. It's a measure about the degree of something will be happen. Okay. Jadi di sini kita nak tengok macam mana kita nak mencari nilai tersebut. Okay. So dia ada formula. Okay. Sebelum tu kita kena faham probability of an event, biasanya kita gunakan simbol P. Kalau event tu adalah event A, maknanya di sini adalah PA. Okay. Di mana formulanya ialah
number of possible outcomes in A over total number of possible outcomes in sample space. Okay, itu dari segi maknanya, okay, kita boleh gunakan simbol number of possible outcomes in A is NA over NS. Okay, itu makna untuk PA. Kemudian, seperti yang saya sebutkan tadi, saya ulang balik, A adalah subset bagi S. Jadi, apabila A subset bagi S, bilangan di dalam elemen dalam set A mestilah kurang ataupun sama dengan S. Okay. Bilangan NA mesti kurang atau sama dengan NS. Okay. Jadi, maknanya nilai pada numerator ini mesti kurang atau sama dengan nilai pada denominator. Okey, tu konsep nilai probability. Dan bila kita cari nilai probability, okey, nilai probability yang kita akan dapat itu contohnya PA di sini mestilah daripada 0 hingga 1 sahaja. Okey, nilai probability tak boleh less than 0 and tak boleh greater than 1. Okey. Contohnya nilai probability tak boleh negatif 0.01 and probability tak boleh bernilai 1.25, 1.5, tak boleh. Okay. So, apabila kita mencari nilai probability, kita dapat nilai 1. Apa maknanya? Maknanya, event itu ialah event yang pasti berlaku. PA is equal to 1 means that event is a sure event. Dan kalau PA kita equal to 0, this means that the event is impossible event. Tak mungkin event itu akan berlaku. Okay. So, kita teruskan. Kalaulah PA plus PA prime, it is equal to 1. Okay. So, what is PA prime? Okay. A prime tu ialah apa? A prime adalah sejenis event dan event tu ialah complement bagi event A. Ataupun kita boleh terjemahkan sebagai pelengkap kepada event A. Okay. So, kalaulah PA kita faham probability A tidak berlaku. Okay. Selain menggunakan PA prime, kita juga boleh menggunakan A bar. Ada dash di atas tu. Jadi, kedua-dua simbol itu maknanya probability A tidak berlaku. Okey, contohnya saya ambil. Kalau A adalah event hari ini hujan. Okay. Jadi A prime maknanya event di mana hari ini tidak hujan. Okay. Dia adalah komplement kepada event A. Okay. So, saya harap awak dah faham tentang formula untuk mencari PA iaitu probability. Okay. Probability of an event dan juga formula dia. Alright. Okay. Kita teruskan dengan example. Example untuk mengira probability of an event. Okay, di sini kita ada 3 unbiased coins. Okay, di mana 3 unbiased coins are tossed simultaneously. And then we have to find the probability of getting exactly 2 heads. Getting at least 2 heads. And getting at most 1 head. Okay. So, Karama Raja ni ada tiga coin di mana untuk first coin kita ada kemungkinan untuk dapat head or tail. Coin yang kedua pun ada dapat kemungkinan head or tail. Coin yang ketiga pun ada kemungkinan kita akan dapat head or tail juga. Okay, sebab dia unbiased coins. Okay. Now, macam mana kita nak tahu nak dapatkan possible outcomes bila kita lambung 3 shilling? Okay, kita lambung 3 shilling. Bukan 1 shilling, 3 shilling. Okay, jadi nak memudahkan pencarian outcomes bagi lambungan 3 shilling tadi, kita boleh gunakan satu kaedah. Iaitu kita gunakan gambar rajah pokok ataupun tree diagram. Okay. So, apa yang ada dalam tree diagram? Okay, dalam tree diagram, kalau pokok, of course, dia ada ranting. Kan? Pokok ni dia ada ranting. Okay. Jadi dalam tree diagram ni dia ranting-ranting. Okay. Ranting pertama okay, menunjukkan lambungan shilling pertama. Jadi shilling pertama mungkin kita dapat head. Ataupun dan shilling kedua kita dapat head. Shilling ketiga
pun kita dapat head. Jadi kita dah dapat satu daripada possible outcomes untuk lambungan 3 shilling tadi, iaitu head, head, head. Okey. Ataupun mungkin lambungan pertama kita dapat head, lambungan kedua kita dapat head, lepas tu lambungan ketiga kita dapat tail. Okey, jadi kita dapat second outcome daripada lambungan 3 shilling tadi, iaitu head, head, tail. Okey. Jadi awak boleh try sendiri gambar dah seterusnya dan awak akan dapat seperti ini. Okey. Jadi secara keseluruhannya kita nampak di sini kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 possible outcomes bagi lambungan 3 shilling. Okey. 3 shilling. Okey, now daripada diagram ini kita boleh gunakan untuk selesaikan soalan yang kita nak cari tadi. Okey, yang pertama, kita nak cari probability getting exactly 2 heads. Okey. Getting 2 heads. Tapi sebelum tu, apa yang kita dapat daripada tree diagram tadi, kita boleh pindahkan ke dalam sample space sebab kita tahu sample space mengandungi semua possible outcomes. Jadi saya pindahkan ke dalam sample space dalam tu. Okey. Dan di sini kita kena tahu bilangan yang ada dalam sample space. Jadi kalau kita kira semua kita ada 8 and S sama dengan 8. Okey. Kemudian kita define. Kita define dulu event bagi getting exactly 2 heads. Katakan di sini saya pilih A. A is event of getting exactly 2 heads. Then kita kenal pastilah daripada sample space tadi, manakah hasil daripada lambungan shilling tadi kita dapat 2 heads. Okey. Jadi dia punya salah satunya ialah head, head, tail. Okey, lambungan head pada pertama dan kedua. Okey. Head, tail, head. Tail, head, head. Ada lagi tak? Tak ada. So, kita dapat 3. Jadi, kita senaraikan kesemuanya ke dalam event A. Okey, dan kita kena dapatkan juga number of A, iaitu bilangan elemen dalam set A. Kita ada 3. Dan barulah kita boleh cari probability getting exactly 2 heads, iaitu P of A that is equal to N A over NS. Okay, so the answer is 3 over 8. 3 over 8. Okay. Okay, selesai soalan A. Okay, soalan yang sama pula kita nak selesaikan untuk B pula. Okay. Find probability of getting at least 2 heads. Okay, 2 heads. Maknanya, okay, kita senaraikan dulu sebab kita menggunakan soalan yang sama lagi. Senaraikan sample space dan bilangan dia 8. So, kita define dulu event itu. Jadi, awak selalu kena define. Bila ada event yang panjang ayat dia, baik kita define. Okay, sebab senang nak pindahkan dalam formula nanti. So, saya define getting at least 2 heads sebagai B. Okay, that B event of getting at least 2 heads. Alright. Sebelum kita kenal pasti nilai ni apa elemen-elemen dalam S tersebut, kita kena faham dulu apa maksud at least. At least maknanya sekurang-kurangnya. Kalau at least tu maknanya sekurang-kurangnya 2 ataupun dalam bentuk simbol inequalities less than or equal to 2. Okey, so dalam kes 3 lambungan dadu maknanya kita nak ada 2 head ataupun 3 head. Okey. Jadi baru kita kenal pasti di dalam sample space kita manakah outcomes yang merupakan 2 head dan 3 head. Okey. Yang pertama, head, head, head. Maknanya sebab ada 3 head. Okey. Kemudian HHT, HTH, THH, habis. Okey, yang lain tu semua ada H1 dan tak ada head. Okey, so kita senaraikan di dalam set B dan kita kira ada berapa elemen dalam set B, ada 4. So baru pula kita boleh cari probability getting at least 2 heads yang kita define sebagai B. So PB equal to NB over NS, which is equal to 4 over 8 dan mesti simplify to 1 over 2. Okay, mesti simplify. Okay, so settle 3B, kita pergi ke 3C.
kita senaraikan dulu. Menggunakan soalan yang sama tadi, kita senaraikan dulu sample space dan bilangan. Kemudian kita define, okay, setiap kali mesti kena define. Saya define getting at most one head sebagai C. Okay, so sebelum kita kenal pasti elemen di dalam S itu, saya nak awak faham apa maksud at most. Apa maksud at most? At most one, paling banyak satu. Maknanya kita mesti dapat kurang atau sama dengan satu. Dari segi inequalitynya, kita tulis less than or equal to one. Kita nak sama ada satu head ataupun kosong head. Okay, tak boleh lebih dari satu. Okay. Jadi kita kena pasti yang pertama kita ada head tail, iaitu head pada lambungan pertama sahaja. Yang kedua, head pada lambungan kedua, kemudian head pada lambungan ketiga dan juga TTT iaitu zero head. Tak ada head yang muncul daripada tiga lambungan tadi. Jadi kita senaraikan dalam set C, okay, dan kita kira ada empat. So NC sama empat. Jadi untuk PC, probability of getting at most one head, PC equal to NC over NS, which is equal to 4 over 8, and again, kita kena simplify to 1 over 2. Okay, kita pergi ke exercise 3. Exercise 3. Two dice are tossed. Find the probability the sum of two numbers is 8. Okay. Kalau kita lihat soalan ni seolah-olah macam exercise number 2 tadi, di mana case 2 dice are tossed ataupun 1 dice is tossed twice. Okay, maknanya situasi yang sama, jadi kita faham kita akan dapat sample space yang sama macam exercise 2 tadi. Okay, then kita dapatkan NS dia berapa? 36. Okay, then kita define, kita define event kita. Event of sum of two numbers is 8. Saya define sebagai M. M event of sum of two numbers is 8. Then baru kita kenal pasti apakah elemen-elemen yang terlibat. Okay, 2 plus 6, 3 plus 5, 4 plus 4, 5 plus 3, 6 plus 2. Ada lagi tak? Tak ada. So kita senaraikan semua yang kita dapat tu dalam set M. Dan kita kira bila bilangan elemen dalam set M ada 5. Dan kita dapatkan probability sum of two numbers is 8, which is P M equal to of course N M over N S. N is equal to 5 over 36. Alright. So next we go to 3B. Okay. 3B, find the probability of sum of two numbers are prime numbers. Okay, sum of two numbers are prime numbers. Okay, jadi macam biasa kita define, saya pilih P untuk event prime numbers. Okay, dan sebelum kita cuba dapatkan nombor-nombor yang terlibat, okay, kita kena faham. Kita kena faham apakah nombor yang dikatakan prime number. Okay, ini pun ramai yang teringat. Apakah prime number? So, what is prime number? Prime number is whether 2, 3, 5, 7, 11, 13 and so on. Okay, barulah kita cuba dapatkan hasil yang jumlah yang menghasilkan nombor-nombor yang saya senaraikan di sini. Okay, nombor pertama 1 plus 1, which is equal to 2. Okay, next kita ada 1 plus 2, 2 plus 1 yang menghasilkan 3. Okay. Kemudian 1 plus 4 akan dapat 5. 4 plus 1 also get 5. 2 plus 3, 3 plus 2, 5. And then 1 plus 6. Kalau 1 plus 6, kita cari partner dia pula. 6 plus 1. Okay. Kemudian 2 plus 5 dapat 7. Kita cari partner dia 5 plus 2. Okay. So, ada lagi 3 plus 4 dengan 4 plus 3. Okay, also dapat 7. Okay. Dah habis untuk 7. Okay. Ada lagi tak jumlah-jumlah lain yang menghasilkan prime number? Okay. Untuk 11, ada tak nombor yang menghasilkan 11? Yes, ada. Iaitu 5 plus 6 dan 6 plus 5. Okay.
Okey, so kita dapat jumlahnya 11. Okey, dah habis dah. Ada tak nombor yang jumlahnya menghasilkan 13? Tak ada. Sebab nombor maksimum di sini ialah 6 tambah 6, hasilnya ialah 12. Maknanya probability untuk dapatkan nombor 13 tu pasti tidak berlaku. Okey, impossible event. Okey, saya kaitkan sikitlah dengan impossible event tadi. Untuk dapatkan probability jumlah dapat 13 tidak mungkin berlaku. Okey, dah dapat semua tu, kita senaraikan dalam set P dan kita kira semuanya dah semua ada sekali ada 15. Okey, jadi kita tulis dalam formula NP over NS which is equal to 15 over 36. Okey. So settle untuk exercise 3. Kita pergi ke exercise 4. Alright, exercise 4. Okay, exercise 4 kata there are 100 form 6 students. There are 100 form 6 students of whom 20 are studying biology, 15 are studying chemistry and 8 are studying both biology and chemistry. Find the probability that a student chosen at random studies both biology and chemistry, and probability a student chosen at random studies either biology or chemistry. So di sini hanya seorang student yang dipilih secara rawak. Okay, hanya seorang tulis yang dipilih. Okay. So kita nak fokus kepada maklumat dalam soalan dulu. Okay, maklumat dalam soalan. Okay, sebelum tu kita define lah. Kita define. Kita tengok apa event yang ada dalam soalan ni. Eventnya ialah tentang study biology dan juga study chemistry. Jadi saya pilih B sebagai event of student studying biology and C event of students studying chemistry. Then kita keluarkan maklumat. Kita keluarkan maklumat yang ada dalam soalan. Okay, dia kata 100 form 6 students. That means NS equal to 100. Okay, kemudian kita ada bilangan yang ambil biology ialah 20. Maknanya NB sama dengan 20. 15 are studying chemistry. Kita define sebagai C. Jadi NC equal to 15. And satu lagi maklumat ialah 8 are studying both biology and chemistry. Apa maknanya both? Okay, so dari segi simbol maknanya adalah intersection lah. Okay, bilangan pelajar yang ambil kedua-dua subjek. Jadi B intersect C iaitu 8 orang. Okay, kita dah keluarkan maklumat daripada soalan ini. Okay, daripada sini, okay, kita nak cari probability student chosen random studies both. Okay, saya kata tadi both ialah intersection. So B intersect C. BB intersect C, of course formulanya NB intersect C over NS. Okay. So, untuk dapatkan okay, number of students yang mengambil kedua-dua subjek, kita ada tak bilangan ini? Ya, yeah, diberi dalam soalan, iaitu 8. So, that 8 over 100. And simplify to 2 over 25. Okay. Okay, itu jawapan untuk satu exercise 4A. Untuk exercise 4B, kita nak cari probability student chosen at random itu studies either biology or chemistry. Okay, di sini keyword dia ialah or. Okay, keyword dia ialah or. Okay, kalau tadi both maksudnya N lah, N kita ambil intersection. Kalau or maknanya kita ambil union. Okay, B union C. Apa makna union? Union maknanya kita mencari bilangan atau probability yang mengambil subjek biology atau chemistry. Okay, jadi of course dia punya formula NB union C over NS. Okay, tapi adakah kita tahu bilangan yang mengambil
B atau C, B union C. Kita tahu tak bilangan ini? Okey, tidak diberi dalam soalan. Okey, tidak diberi dalam soalan. Jadi apa makna B union C? Kita boleh dapat daripada Venn diagram. Okey, sebelum tu, sebelum kita lukis Venn diagram, kita kena pastikan Venn diagram kita antara B dengan C ini adakah bersilang ataupun tidak. Kita nak lukis bulatan tu bersilang ataupun berjauhan. Okey, jadi kita lihat pada situasi soalan, okey, adakah wujud pelajar yang mengambil kedua-dua subjek? Jawapannya ya, ada, iaitu 8. Okey. Dan kita faham juga event pelajar mengambil biologi dan chemistry ini adalah not mutually exclusive sebab ada intersection. Okey. Jadi kita boleh dapatkan daripada Venn diagram yang dilukis of course secara bersilang. Okey, B dan C dilukis secara bersilang dalam sample space dan B union C maknanya kita ambil semua dalam bulatan B dan semua yang ada dalam bulatan C. Okey, kita tambahkan semua yang ada dalam shaded area tu. Okey. Tetapi bila kita tambahkan B dan kita tambahkan C, kita akan dapat hasil jumlah di tengah-tengah ni dua kali. Okey, dua kali. Jadi apa kita buat? Kita kena tahu bilangan pada setiap bahagian. Bahagian pertama, bahagian kedua dan bahagian ketiga ni. Okey. Macam mana kita nak dapatkan bahagian pertama? Sebelum tu kita kena tahu intersectionnya berapa. Okey. N B intersect C sama dengan 8. So kita tahu di tengahnya ialah 8. Okey. So untuk nilai kawasan yang warna biru, bilangan pelajar yang ambil biologi sahaja. Okey. Kita boleh dapat daripada 20 tolak 8. So dapat 12 orang pelajar yang mengambil biologi sahaja. Dan untuk kawasan pelajar yang ambil chemistry sahaja ialah 15 tolak 8. So kita dapat 7. Okey. So N, B dan C maknanya kita menambahkan ketiga-tiga bahagian tadi, 12 tambah 8 tambah 7. So kita dapat probability B union C is 27/100. Okey. Okey, exercise 4 dah habis. Saya harap boleh faham setakat ini. Then we go to the next exercise. Okey, which is exercise 5. Okey. So maybe this is the last exercise, last example untuk video ini. Okey. In a junior school class of 28 pupils, there are 7 are in both a sports team and school band. There are 16 pupils involved in sports teams and 10 in the school band. Okay. Find the probability that a pupil chosen at random is only in the school band. Okay. For question B, is in either a sports team or the school band. And question B, is in neither a sports team nor the school band. Okay. Baik. Jadi, sama macam exercise 4 tadi, kita define dulu apakah event yang ada dalam soalan ini. Okay, event yang ada dalam soalan ini berkaitan dengan event pupils involved in sports team and event pupils involved in school band. Okay, jadi saya define salah satunya sebagai T iaitu untuk sports dan B untuk involved dalam school band. Okay, dan kita keluarkan maklumat yang ada dalam soalan. Okey, apa maklumat yang dalam soalan? Dikata in a junior school class of 28 pupils. Okey, maknanya N S T equal to 28. Okey. Kemudian dia kata 7 are in both a sports team and school band. Both di sini menunjukkan terlibat dengan kedua-dua acara. Okey, kedua-dua aktiviti. Okey, so both. Jadi maknanya kalau kita nak tulis dalam simbol, dia adalah N bagi S intersect B. Okay, sorry ya. Ini bukan S, kita dah define sebagai T ya. So kita tukarkan ini menjadi T. Okay, ini adalah T lah. Okay, saya elakkan guna S sebab S tu kita dah pakai untuk sample space tadi. Jadi untuk spot saya pakai T. Ok,
Okay, so NT intersect B equal to 7 dan NT equal to 16 sebab dia kata 16 pupils involved in sports team. Okay, and 10 in the school band. Okay, so school band saya define sebagai B means that NB equal to 10. Okay, saya dah keluarkan maklumat, dia boleh dalam soalan. Baik, sekarang ni kita tengok soalan A. Dia nak probability that a pupil chosen at random is only in the school band. Okay, only in the school band. Only tu adalah keyword dia. Okay, keyword dia menunjukkan kalau kita lukiskan Venn diagram. Okay, sebelum nak lukis Venn diagram antara T dengan B, intersect ataupun tidak? Yes, of course intersect sebab ada pelajar yang ambil kedua-dua, yang terlibat dalam kedua-dua aktiviti. Jadi T and B adalah not mutually exclusive event. Jadi kita boleh lukiskan Venn diagram dia dalam keadaan bersilang. Okay, set T dan set B dilukis dalam keadaan bersilang. Okay. Okay, now kita nak cari only in the school band. Okay, apa maknanya only in the school band? Kalau pada Venn diagram, dia merujuk kepada kawasan yang warna biru ni sahaja. Okay. Okay. Jadi macam mana kita nak tahu bilangan yang terlibat dengan school band sahaja? Kita ada untuk intersection, kita ada untuk dalam bulatan T yang warna merah dan dalam bulatan B warna biru. Tapi kita tak ada nilai untuk dalam sebahagian bulatan B tu sahaja yang saya shaded dengan warna biru. Okay, macam mana nak tahu bilangan dalam tu? Okay, jadi kita faham di tengah-tengahnya yang kawasan putih itu, kita tahu bilangan dia iaitu sebanyak 7. Okay, jadi kita boleh dapatkan dalam shaded area warna biru tu iaitu menggunakan formula apa? 10 tolak 7 sama dengan 3. Jadi 3 orang yang hanya terlibat dengan school band sahaja. Jadi untuk simbol untuk menyatakan only in the school band yang dia terlibat, kita gunakan probability P B intersect T prime. Okay, macam mana kita nak ingat apa maksud B intersect T prime? Maknanya dia berada dalam bulatan B tetapi dia tidak berada dalam T. Sebab maksud T prime ialah bukan T. Okay, kenapa dia tak ambil yang tengah ni? Sebab kalau dia ambil P, maknanya termasuk dalam kawasan putih. Dalam kawasan putih tu dah masuk dalam T. Kita tak nak dalam T. Okay, jadi sebab tu formula dia ialah B intersect T prime. Maksudnya dia adalah B dan bukan T. Okay, B sahaja. Okay, jadi formulanya, of course, N B intersect T prime over NS. Okay, simple formula untuk probability. Okay, jadi nilainya tadi kita dah kira kawasan biru itu ialah 3/28. Alright. Okay, we go to the next question. Question 5B. Find the probability that a pupil chosen at random is in either a sports team or the school band. Okay, so di sini keyword dia ialah or. Okay, or school band. Jadi kalau or tadi biasa kita kaitkan dengan apa? Dengan union. Okay, union. Okay, jadi kita nak cari probability dari segi simbolnya ialah probability T union B. Iaitu kita nak mencari apa yang ada dalam bulatan T dan apa yang ada dalam bulatan B. Okey. Jadi simbolnya ialah T dan B lah. Okey. Tetapi sebelum tu kita kena ingat bila dia bersilang, okey, wujud kawasan kuning di mana kawasan di tengahnya ialah 7 orang. Okey, yang terlibat dengan kedua-dua aktiviti. Okey. Jadi T union B, okey, maknanya kita kena tahu kawasan merah tambah kawasan kuning dan tambah kawasan biru. Jadi kawasan merah tadi ialah apa? Macam nak dapat? Kita ambil NT iaitu 16 tolak dengan kawasan persilangan iaitu 16 tolak 7 sama dengan 9. So T union B equal to NT union B over NS. Okay, jadi NT union B maknanya kita jumlahkan ketiga-tiga kawasan warna merah, biru dan kuning, maksudnya semua yang berada dalam bulatan, 9 tambah 7 tambah
3. So kita dapat 28. Per dengan 28. Okey, so jumlahnya ialah 19 per 28. Okey, itu probability untuk people chosen at random is in either sports team or the school band. Okey. Okay, next untuk 5C, the last question. Okay, find the probability that a pupil chosen at random is in neither sports team nor the school band. Okay, di sini ialah keywordnya ialah neither nor. Okay, kalau tadi either or, sekarang dia punya keyword ialah neither nor. Okay, apa maksud yang bagi dengan neither sports team nor the school band? Okay, so di sini kita faham, kita nak cari probability pelajar yang dipilih itu tidak terlibat dengan mana-mana aktiviti. Tak terlibat dengan sports, tak terlibat dengan school band. Okay, jadi kalau pada Venn diagram, dekat mana sebenarnya kawasan dia ni? Okay, so kawasan ini sebenarnya berada di luar bulatan tapi masih di dalam sample space. Okay, masih di dalam sample space, iaitu kawasan yang saya loretkan ni. Okay, ini kawasan neither school band nor sports team. Okay, kawasan itu. Okay, so dari segi simbol untuk menyatakan neither sports team nor the school band, kalau kita tengok kawasan yang saya lorekkan itu, kawasan lorek itu ialah kawasan selain daripada bulatan, kawasan merah, biru dan kuning. Maknanya dia adalah selain daripada T union B. Selain daripada T union B. Jadi pelengkap kepada T union B ataupun kita kata complement kepada T union B. Jadi apa maksud complement tadi? Kalau dari segi simbol, kita ada simbol prime. Jadi maknanya kita nak cari probability T union B ada prime dekat luar kurungan dia. Okay, selain daripada T union B maknanya. Okay, jadi of course formulanya ialah N T union B prime over NS. Okay, jadi macam mana kita nak tahu bilangan T union B prime, iaitu bilangan pelajar yang tidak mengambil ataupun tidak terlibat dengan mana-mana aktiviti di luar daripada bulatan. Okay, so kita faham tadi NS equal to 28, dari mana sample space kita ialah semua yang berada dalam rectangle tu. Okay, jadi kalau kita jumlahkan yang dalam bulatan, 9 plus 7 plus 3 kita baru dapat 19. Sedangkan sample kita ada 28 pupils. Maknanya ada pelajar yang tidak mengambil ataupun tidak terlibat dengan mana-mana aktiviti. Okay, so macam mana nak kira kawasan melorek itu? Kita ambil NS over N T union B. Okay, NS mewakili semua dalam rectangle, tolak dengan bilangan T union B, iaitu bilangan dalam bulatan ataupun kawasan merah, biru dan kuning. Okay, so NS kita ialah berapa? NS 28, tolak 19. So kita akan dapat yang berada di luarnya ialah 9. Okay, yang berada di luarnya ada berapa? Dapat 9. So nilai itu berada di luar bulatan tetapi masih di dalam sample space. Okay, so kita dapat probability bagi T union B prime is 9 over 28. Okay, jadi ini adalah contoh terakhir untuk video ini. Jadi saya harap setakat ini apa yang telah saya sampaikan awak boleh faham berkaitan dengan basic-basic tentang mutually exclusive, berkaitan dengan exhaustive event dan juga konsep-konsep untuk mengira probability. Okay, jadi setakat ini saja video untuk hari ini. Okay, kita jumpa lagi untuk kuliah live yang akan datang. Okay, dengan ini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.